Hai Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Selamat petang hmm. Yang mana eh Mana yang penuh Boleh lah Ini tak penuh ni

tempat itu tak kosong no again kan tak jangan, si jangan saya bau belacan aku lakukan ini kerana muncul. screen sambil tu korang tap tap screen dan share share dulu tap tap screen dan share share dulu tap tap screen dan share share, share share dulu Okay, buka topik pasal debat. Boleh, boleh. ini rasa confident Okay baik a uh, jom kita cakap pasal politik Okay a uh, kejap eh saya nak buka lighting sebab kalau dalam bilik ni saya dah buka semua lampu pun masih saya rasa macam gambar segelap lagi. Uh, yang dekat ni pot ni tak tu pula Bila live dengan PMR tak sempat lah korang Tapi besok malam kita akan bawakan um, MB Selangor uh, Saya rasa Caprice pun akan uh, Join kita juga semua orang uh, uh, tunjuk pandai masya-Allah bukan bukan masalah tunjuk pandai tapi uh, dalam di dalam PH tu sendiri uh, di dalam PH memang orang PH ni pandai-pandai ha uh, memang orang PH uh, ni pandai-pandai bukan kita tunjuk pandai eh uh, tu dia okay, sebenarnya saya nak bagi tahu satu perkara lah Uh, happy birthday PMX uh, PMX ada di sini tak dengar juga Okay apa yang saya boleh sampaikan uh, Sebab diorang ni uh, Kata ada yang tulis Tujuk pandailah Rasa pandailah Pala taulah sebenarnya Kita tak payah nak tunjuk pandai Kita tak payah nak buat-buat pandai Sebenarnya kalau orang yang tak pandai ni Dia tak boleh nak buat-buat Dia tak boleh nak buat-buat Saudara saudari uh. Contoh dia siapa Contoh dia adalah si Syahir Sulaiman semalam Hmm, tak saya pun tak pandai sangat tapi um, saya cakap apa yang saya tahu je lah Maknanya atau daripada pandangan saya baca apa yang orang lain tulis dan sebagainya Dan uh, orang yang tak pandai ni kita boleh belajar Tapi kalau yang tak nak belajar ni kesian lah Kan yang tak nak belajar yang tak nak membaca Thank you bird 5526 uh, eh 5665 eh Haa Ayah ya, saya pun tak pandai, saya pun tak pandai. Kalau awak rasa saya tak pandai, awak tak perlu duduk dekat live saya dan tunggu saya bercakap dan sebagainya. Dan saya tak paksa untuk korang ni dengar apa pendapat ataupun apa yang saya nak sampaikan di sini. Thank you. Tapi korang masih lagi rasa saya ni sebagai ancaman dan sebagainya uh, di pihak PN itu sendiri. Sebab sampaikan korang ni koyak datang uh, report kita punya live uh, attack secara personal dan sebagainya. Dan kalau boleh kita nak Uh, kekal pada kita punya pencerahan dan agenda kita itu saja. Hmm, tapi korang ni jenis yang suka attack peribadi. Kita lihatlah Syahir uh, cahir tu sendiri pun. Yang ni pakai vest. Vest dekat bilik satu lagi malas nak keluar ambil. Malam je lah pakai vest. Bermoda kat Ailio je. Tak, saya kena bayar data. Saya kena bayar elektrik. Saya kena bayar elektrik untuk aircon. Untuk uh, lampu. Uh, ni phone pun saya beli sendiri. Saya tak minta duit dengan awak. Hmm, malam tu pakai okey. Malam ni pakai okey okey. Malam ni pakai malam besok pakai. Esok kita akan bawakan MB Selangor. final countdown. Repotlah berjuta pun tak jadi apa pun. ah, uh, ah, uh, repotlah berjuta pun tak jadi apa pun. Amin. Okey, baik. Ah uh, dah kalau tahu macam tu tak payah susah. Okey. Pada pendapat saya kan semalam um, macam mana? How, how to start? Eh? Semalam kita dah balun kan tapi tak cukup balun lah sebenarnya sebab ramai yang naik atas yang teruja untuk mengomen me berkenaan debat semalam memang kelakar. Dan uh, apa yang saya boleh sampaikan adalah um, kita kita expect something different from a past uh, leader sebab dia pun bukan muda lagi. Syahir tu kalau nak katakan dia muda lagi berbanding dengan... Uh, dengan Rafizi Dia berumur 40 tahun Rafizi 45 tahun Jadi beza umur hanyalah 5 tahun saja So it's not that much different Kan Percutaan terakhir ni ya ni Terbaik Menteri Ekonomi Roh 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 nenek-nenek <laughs> Roh roh nenek-nenek Okay baik uh, Debat Rafizi versus Syahir semalam Dua-dua um, Nak katakan ekonomi Menteri uh, ada agenda ekonomi, saya rasa uh, idea ekonomi Rafizi yang baru uh, itu ekonomi badanilah kan kita katakan. Itu yang uh, dia bentang dalam debat semalam idea ekonomi baru tapi tak boleh menyeluruh lagi sebab masa singkat dan uh, dan Syahir ni kita nampak lebih kepada emosi. Dia bukan emosi lah, perception sajalah. Dia attack peribadi PMS, dia attack peribadi Rafizi uh, berkenaan kenyataan Rafizi sebelum ini dan sebagainya dia pertikaikan mengenai kementerian dan sebagainya lah kan Okey, cuma idenya terlalu umum uh, mungkin kita pun tak ada masa yang cukup untuk uh, Rafizi bertangkan betul-betul se kupas sebab kita tahu Rafizi ni kalau bercakap dia tak boleh masa yang sikit sebab dia suka detail dan hari tu kita bawakan dia dekat room kita pun dia bercakap berkenaan dengan so detail thank you pak Ay. Dia cakap sangat detail Rafizi Ramli ni. Uh, dan hujan Rafizi... Uh, dia pun ada berkata semalam zaman dulu ada banyak terlalu banyak projek mega sedangkan itu subjektif dan uh, Amerika ketika kegawatan ekonomi menggunakan projek mega untuk Menghidupkan ekonomi dia Tetapi saya rasa Kita kena perlukan rakyat juga Dalam satu masa yang sama Dan hujah saya membawa uh, Ekonomi badani ni Dia dia berkata bahawa ekonomi, uh, ekonomi, badani ni Meniru IMF dan bank dunia Sebenarnya tak valid Sebenarnya Uh, dan mungkin akan mencetuskan kemarahan penjawat awam tu sendiri sebab brainchild ekonomi madani ini adalah penjawat awam dan bukan orang politik pun kalau kita lihat dan jika benar tiru IMF uh, soto itu mungkin boleh dipakai di konteks Malaysia. Nabi dulu pun pakai strategi kafe pasi dalam perang kandak kan. Jadi Syah, uh, Syahir ni, uh, Syahir Komik ni dia sebut ekonomi baru adalah idea dia adalah national stability ataupun kestabilan nasional. Mungkin dia tak baca kot bahawa idea ekonomi IMF pun pakai kestabilan juga kan jadi boleh tak uh, kita nak kata a uh, syahir ni tiru IMF sebenarnya a ah, kan mungkinlah dia kita pun boleh kata oh kau tiru IMF sebab uh, IMF pun ada mengatakan uh, uh, apa ni uh, idea mereka adalah uh, pakai kesabilan juga a ah. so itu belum lagi bagi tahu kalau betul nak kestabilan nasional pasal apa uh, 9 bulan ni PNC sibuk ratik nak jatuhkan kerajaan nak sibuk nak tebuk atap sibuk kata kerajaan ini akan jatuh bulan 8 and uh, Anwar Ibrahim akan jadi SPM dan sebagainya ini adalah perbuatan bodohlah daripada perikatan nasional dan um, syahir ni kalau kita lihat, dia kata kerajaan lemah tata kelola sebab PM dan menteri kewangan orang yang sama. Mungkin dia tak tahu eh, menteri besar Pas Kedah Sanusi itu a ha? menteri besar Pas Kedah itu a ha? kau aku nak sebut eh, kalau aku sebut Sanusi nanti mesti ada yang marah. Ha, ada tak yang marah? Ha, menteri besar Pas di Kedah, Terengganu, Kelantan dan Perlis juga memegang portfolio kewangan dalam MMKN. Saya ulang balik, Menteri Besar PAS Kedah, Menteri Besar PAS Terengganu, hmm? Menteri Besar PAS di Perlis dan Kelantan juga memegang portfolio kewangan dalam MKN. Hmm. Okey, jadi MMKN, sorry. Jadi soalan Rafizi kepada Syahir adalah bagaimana nak hurus hutang 1.5 trilion jika menjadi kerajaan. Ah, jawapan Syahir agak mengecewakan lah. Sepatutnya dia ni jawab sajalah. Jawab sajalah uh, perbelanjaan kerajaan equals to perbelanjaan rakyat. Maka kerajaan jangan terlalu memberi alasan hutang untuk tidak mahu berbelanja untuk pembangunan. Uh, ah, mungkin lah kan Contohnya apabila Pulau Pinang berjaya menyelesaikan semua hutangnya Melalui uh, bantuan penstuturan air kerajaan sebelum ini Iaitu ekonomi Pulau Pinang Uh, berkembang pesat Dan sebagainya Okay Jadi uh, Sebab itulah Eh uh, Kita nampak uh, Di dalam pas tu sendiri uh, Semalam Syahir ni pun Dia banyak bagi bola tanggung sebenarnya uh, Itu adalah bola tanggung uh, Tapi Tapi Kadang-kadang dia bagi bola tanggung Kadang-kadang aku nampak dia smash uh, Keluar gelanggang uh, Berpusing-pusing Tak ada konteks dan sebagainya uh, Saya bagi uh, Syahir ni grade F lah uh, Kalau dari segi markah ni grade F lah kot Okay Baik uh, Dan kalau kita lihat kan uh, Semalam Banyak uh, banyaklah penyokong-penyokong Dia orang terbaik lah Syahir Terbaik Syahir Masya Allah Semalam Eh, dia banyak berpolitik sebenarnya di atas pentas berbanding dengan berhujah eh. Sebab dia ada sebut pasal PTPTN dan janji turunkan harga minyak PA tak ada janji untuk masuk hutang PTPTN Yang janji itu adalah PAS Yang ada Uh, PH berjanji berkenaan dengan PTPTN itu adalah um, tangguh. Uh, tangguh maknanya lepas gaji RM4,000 baru korang bayar PTPTN. Ah, yang kata nak hapus tu pas. Tetapi bila dia pas jadi kerajaan, dia tak buat. Ah, dia tak buat. Sebab ah, dia dah... Ah, sebab apa dia tak buat? Sebab itulah. Sebab dia ni suka janji pelawak. Hmm. Okey, jadi... Uh, kita, akhirnya bila PH buat uh, manifesto pada PRU15, mereka tak sebut lagi uh, pasal uh, apa janji-janji uh, manifesto yang terlalu uh, macam berlangit lah. Uh, sebelum itu, banyak yang telah dijanjikan dalam buku Oren ingat tak sama-sama uh, dengan uh, masa sebelum PRU14 lepas. Uh, jadi, bila banyak yang... Uh, tak dikotakan oleh Atuk Dan Atuk kata uh, manifesto tu bukan kitab suci So kita tidak boleh menjanjikan sangat eh, Bulan dan bintang tetapi kena berpijak pada bumi yang nyata lah uh, Dan Okay kalau kita lihat eh uh, Anwar masuk penjara pada tahun 2014 PRU14 Anwar dalam penjara PRU15 barulah dia jadi PM Betul, lepas pasca PRU 15 Kau nampak tak daripada tahun 2008 Hingga uh, tahun 2023 Berapa banyak masa dah berlalu Eh Lagi diorang ni Ratik pasal um, harga minyak Nak suruh turun Janji uh, Datuk Si Anwar Ibrahim ni tak dikotakan dan sebagainya ha. Jadi Bayangkan eh Dah 15 tahun Jika dulu kalau kita kata Harga sadin RM7 Mungkin sekarang ni dah RM9 Ha, jadi kalau dulu uh, apa tiada gaji minima, sekarang ni dah seribu setengah lebih. Eh, masa um, bekerja 8 jam saja, selebihnya wajib dikira OT. Banyak sudah perubahan dan demikian juga harga minyak per barrel. Kan? Tanya diri kau, jauh di lubuk hati kau kerana kau ini manusia. Pasti kau ada... Uh, common sense lah. Ha, kita senang kita kata macam tu. Kita ada common sense lah. Jangan terlalu nak berhina. Kena berasas. Kau rasa berasas ke disebabkan kau tu nak menghina PMS ini? Um, kau melemahkan akal fikiran kau yang waras Eh aku tengok kau ni accountant Kan di syarikat besar Bekerja di Sadabi sebagai pegawai dan sebagainya um, Dan pendidikan pun uh, Ada faktor yang wow tapi saya pelik seorang yang macam tu boleh koyak dengan uh, penyokong Dia kata eh saya ada satu minit lagi korang jangan nak Apa benda kan Takkanlah lemah sangat sampai tak pandai sangat berhujah Ataupun kau dah pajak otak kepada lebay-lebay sehingga kau ni uh, Nampak kosong uh. Okay uh, Jadi Duduk dan fikir balik kan kau boleh benci siapa saja yang kau orang mahu, ia pilihan kau orang, dia pilihan pemimpin-pemimpin uh, lebay ni. Tak ada siapa nak halang, tapi kebencian melulu tanpa asas hanya uh, akan melemahkan akal fikiran tu sendiri. Hmm, jadi mungkin dapat uh, berkempen atas pentas ceramah, lakulah. Masa konvensyen PKR hari tu. Ialah pentas untuk siapa yang membahas dan menontakkan pendapat dan idea dan dia sebenarnya sebut pasal petrol dan sawit dan dia kata bila dia kata oh kita berjaya turunkan tak ada sebab minyak tak boleh turun minyak kelapa sawit tadi ada sebut minyak kelapa sawit. Ah. Okay. Tapi akhirnya, sama ada ia lepasi si tapisan untuk layak uh, dimanifestokan Atau mereka tak mahu ulang ke silapan yang sama kan? uh, Dan uh, Mahathir yang sebut bahawa manifesto bukan kitab suci Manif uh, Mahathir yang sebut uh, Jadi, sekarang ini kita nampak Mahathir yang atas kapasiti sebagai uh, Perdana Menteri Atas tiket Pakatan Harapan ini Kesannya begitu teruk kepada PH kepada pakatan harapan disebabkan muluk Mahathir tu sendiri. Ha jadi sekarang ni Shahir juga semalam ada sebut apa? Orang Kelantan kuasa belinya tinggi, dia dapat uh, simpan aset, tanah, lembu, kambing, macam-macam. Uh, dia tahu tak sebenarnya Shahir ni ramai orang Kelantan keluar berhijrah kerana tiada peluang kerja di Kelantan itu sendiri. Ah ha, sila-sila anak-anak yang kerja di Lembah Kelang itu yang bagi duit dekat family mereka untuk ...menyari hidup di Kelantan itu. Ah ha, kan. Bayangkan eh, saya ada beberapa kawan yang keluar, kerja di KL, kerja di Johor yang menyara ibu bapanya yang tinggal di Kelantan. Ah, ha, tapi uh, kalau kita lihat eh berapa ramai orang Kelantan yang mampu menyara ugal ugal luar maknanya ibu bapa dia, dia pergi ke kelantan untuk bekerja dan dia menyara ibu bapa dia ataupun keluarga di di negeri lain. Saya rasa jaranglah kita temui kan. Tapi ramai yang telah berhijrah kerana tak ada peluang pekerjaan di Kelantan. Bayangkan 12% ah ha, 12% ah ha, uh, ke pengangguran eh pengangguran di Kelantan itu sendiri sekarang ni. Jadi jika Uh, saya nampak sekarang ni kalau begitu selesa, uh, murah, mudah menyimpan aset di Kelantan, kenapa ramai berhijrah? Itu saja. Sebab sekarang ini statistik dosem telah uh, merekodkan jumlah kemiskinan tegak antara negari tertinggi dalam Malaysia adalah Kelantan diikuti dengan Kedah dan Terengganu. Hmm, 20 daerah termiskin berada di Kelantan uh, dan juga di Perlis. Sabah pun ada juga sebenarnya dan Sarawak. Ha, tapi 6 daripada 20 daerah yang termiskin ini datangnya daripada Kelantan. Ha, jadi itulah kita kata. Kenapa ramai miskin tegar ini? Itu pun dah menafikan kata-kata Syahir itu. Ha, kalau tengok statistik dosem itu sendiri. Syahir ada sebut pula. Dia kata Kelantan dinafikan hak untuk peruntukan. Jadi... Sebenarnya kita dah banyak kali di dalam live kita ni sendiri kan. Kita telah uh, bentangkan, kita telah beritahu, kita tunjuk sendiri uh, handset parlimen dan sebagai uh, asat uh, dewan undangan negeri mengenai RMK 8, RMK 9, RMK 10 ada sebenarnya peruntukan yang diberikan dan juga mereka ini meminjam lagi duit daripada uh, kerajaan persekutuan semasa itu dan semalam juga saya ada memberitahu mengenai daripada tahun 95 hingga tahun 98 memang ada uh, peruntukan yang diberikan oleh kerajaan masa itu walaupun ialah tak sebanyak uh, dia macam ni lah kalau kau ada seorang anak eh seorang dua orang anak dua orang anak seorang ni jenis yang uh, pandai berbelanja tapi tak pandai nak buat duit Ha, eh, seorang lagi uh, jenis yang bagi duit sekali dia pandai produce dan lepas tu uh, tak perlulah nak, nak disara eh, setiap bulan dan sebagainya. Ha, uh, jadi itu adalah beza lah kan. Uh, seorang yang jenis yang tak reti, ya, reti belanja je. Dapat duit beli Mercedes, dapat duit pergi shopping, dapat duit pergi apalah dia belanja, dia mewahkan diri dia dan keluarga dia dan sebagainya lah. Uh, jadi Anwar Dato' Si Anwar Ibrahim bukan sahaja Dibebaskan uh, Selepas um, Kita nampak uh, Rejim Mahathir ni Telah pun berakhir uh, Lepas dia letak jawatan hari tu Malah Kelamp Kelantan pun dapat Bantuan selepas itu uh, Tapi rasanya tahun 95 Masa Dato' Si Anwar Ibrahim jadi Menteri Kewangan pun saya ada bukti Surat diantara Ehm um, Uh, tuan guru ni aziz dan juga uh, anwar ibrahim uh, dan sebenarnya masa mahadi jadi pm pun uh, masa dalam bersama dengan pakatan harapan dia ada bagi juga 400 juta kat kelantan uh, jadi kelantan buat apa masa dia bagi 400 juta tu eh bukan dia bagi Ngakoming sebagai menteri kewangan bagi 400 juta kat kelantan Ah, ha, uh, kata Kelantan bila dia beli Mercedes, dia kata ki, Duit dah jadi hak kita Suka hati kita lah Kita nak belanja apa Itu kita nampak Mercedes Haa ah, Kan Okey Tapi tak apalah Haa ah, uh, Haa Lepas tu uh, Datuk Si Anwar Eh Datuk Si Anwar pula Tan Sri Muhyiddin Yassin Dan Ismail Sabri Yang membentuk kerajaan Bersama dengan PAS pun um, Saya rasa ada duit yang diberikan Ha, ada duit yang diberikan di zaman Anwar Ibrahim sekarang ini menjadi Perdana Menteri pun dapat peruntukan pembangunan. Yang nafikan hak itu adalah korang kena tanya lebay-lebay korang tu. Semasa PN jadi kerajaan 33 bulan bersama dengan kerajaan pusat, kenapa dia tak komen semalam? Dia sebut pasal royalti, betul tak? Ah, ha, walaupun kerajaan tak dapat duit atas nama royalti, masa pas jadi kerajaan pun mereka ni tak buat apa-apa. Masa mereka di dalam bersama-sama ada menteri pas di dalam kabinet itu sendiri pun mereka tak dapat nak buat apa-apa uh, berkenaan dengan uh, royalty ke kan peruntukan ke saya tak nampak apa sangat peruntukan yang dia beri kepada Kelantan sebenarnya ke, semasa mereka ni 33 bulan ah uh, serius ah uh, okay. jadi model ekonomi yang uh, Syahir bentangkan adalah berpandukan kepada apa kestabilan nasional eh katanya dia kata negara stabil, ekonomi bagus. Uh, betul lah. Saya setuju. Betul. Politik negara tu kena stabil dulu. Sebab tu Datuk Sianu Ibrahim bersama-sama pimpinan pakat dalam pakatan harapan sign MOU semasa Datuk uh, Seri Ismail Sabri menjadi Perdana Menteri sebab dia tak nak lagi uh, bertukar-tukar kuasa ni ugut-mengugut dan sebagainya. Kan? Betul lah politik kena stabil dulu baru lah negara kita ni ekonomi rancak. Sebab itu PAS especially uh, Syahir ni korang beritahu kat lebay-lebay jangan tebuk atap. Uh, tebuk atap ialah percubaan untuk menghuru kestabilan dan sabotaj ekonomi negara. Berpeganglah pada apa yang kamu bentang dengan menasihati lebay-lebay dalam kepimpinan PAS itu. Ah, uh, betul tak tak Betul tak? ah, budak-budak PN. ah, Perikatan Nasional dari semalam mencuci imej sahih ni kita nampak. Oh, hebatnya sahih, bagusnya, bijaknya, kan? Bawa slide, ah, make sugar coat sahih ni. Jadi, uh, dari atas sampai bawah lah, kan? Jadi, walaupun jelas terlihat ah, betapa lemahnya hujah sahih ni atas pentas debat. Ayuh. Kita kena kembali kepada realiti sebenarlah. Jadi kita tahulah eh, uh, siapa kita nak pilih. Uh, kalau dia ni jadi Menteri Ekonomi lingkup babe. Kalau dia jadi Menteri Ekonomi lingkup ah, uh, kan tiang lah. Uh, tiang ada tiang dinding yang paling penting atap. Dah kalau kalau pe, paling penting tu atap kenapa kau tebuk atap? Ah, uh, kan yang aku nak tanya kenapa kau orang tebuk atap? Jadi uh, kita tak bersedia uh, untuk menghadapi realiti yang ini orang-orang di dalam PAS ni. Kau tengok dalam parlimen tu sendiri betapa sedihnya hujah-hujah mereka itu. Kan? Jadi kita kalau kita memilih orang begini maknanya orang-orang yang tak tahu nak urus negara, tak tahu nak urus ekonomi ni kita akan hanya menjatuhkan diri kita sajalah. Menjatuhkan um, I don't know how to portray tapi uh, sebenarnya Penyokong tidak perlulah berusaha untuk memperlihatkan ahli politik itu sempurna. Maksum ke, suci. Wee, thank you so much, Duan. Okay. Jadi, um, jika korang mencari pemimpin yang maksum, yakinlah eh, kau tidak akan jumpa dalam hidup ni. Pemimpin dan ahli politik yang kau cari adalah kena akui kelemahan dan perbaiki diri. Bukan kau nak sugarcoat dia. Tapi saya ada yang menarik. Eh. Saya tak tahu siapa individu tersebut. Saya rasa dia orang yang sangat thank you Daniel. Ah uh, uh, sebenarnya dia orang yang sangat uh, terkenal lah kot dia datang Malaysia uh, tapi ada seorang perempuan ni boleh tengok dekat Twitter saya ataupun kalau nak saya ceritakan apa yang dia cakap pun boleh juga. Ah uh, dia um, kalau lah kan uh, thank you Cikgu Suraya. Dia sebenarnya macam ni. Pada pandangan saya, uh, orang Pas kata uh, kita tak suka berhujah debat ni bukan budaya kita dan sebagainya. Kawan-kawan... Islam adalah agama saling berhujah. Ha. Kita terpaksa bersikap jujur lah eh. Uh, ya yeah, saya kalau saya, saya tak layak berdebat sebenarnya. Saya terlalu kecil untuk nak dibandingkan dengan Syahir ke... Apatah lagi dengan orang-orang hebat di dalam PAS itu sendiri. Uh, tapi kenapa kita kata begitu? Bila uh, Syahir ni melalut entah ke mana eh... Uh, anda lupa ba untuk bawa satu model ekonomi sebuah negara Islam yang berjaya dan maju. Uh, sebenarnya bagi saya kita memilih pimpin, bukan kita memilih agama. Eh, bagaimana sebuah negara yang boleh uh, ada uh, konsep nilai murni boleh diterapkan dalam sebuah negara. Bermula daripada, kalau kita lihat daripada sudut Islam lah, kalau kita nak cakap pasal ikhla, Islam kan. Bermula dari sudut kutipan zakat, pembahagiannya bagaimana, thank you Hanif Yusri. Hasil yang terbina atas harta wakaf, uh, fungsi baitumal, cukai uh, galian, cukai perniagaan dan sebagainya. Adakah ia berlaku di negeri Kelantan? Adakah ia berlaku di negeri Kedah? Sebab kita tahu cukai galian lah contohnya Mengikut uh, sudut Islam tu sendiri Kan? Uh, adakah negeri-negeri PAS ni terpakai? Sebab kita nampak orang ni lombong mas Berapa? Adakah rakyat dapat? Hasil tu orang ni lombong REE Adakah rakyat dapat? Ha, jadi Sepatutnya kau ni Syahir, lawanlah Rafizi dengan fakta kegagalan kerajaan dalam menguruskan ekonomi. Ah ha, dia bawa cara-cara uh, dan korang ni boleh bawa uh, Syahir tu sendiri boleh bawa cara cara yang bijak dan adil untuk membaiki sistem yang menjadi kegagalan puja tersebut. Tapi disebabkan kita ni tak gagal dan kita on the right track dan lihatlah Elon Musk pun pilih Malaysia compare to Indonesia. After so long, Indonesia waited uh, untuk diorang ni buka uh, ibu pejabat di Indonesia. Akhirnya dipilih Malaysia. Uh, nampak tak? Tapi saya nampak gagal lah. Eh. Syahir memang gagal semalam. Uh, mungkin, oh semalam dia juga ada petik berkenaan dengan uh, tutup arak Judi. Uh, itulah kejayaannya. Kan, sama macam walaun juga. Tapi saya nak tanya, yang hisap dadah ramai tu, kenapa kau tak buka mata? adakah dadah tu tak berbahaya uh, daripada judi? Saya rasa dadah itu lebih kronik lagi sebenarnya. Kan? Ah, ha, nampak sangat Syahir ni terlalu lemah dalam memahami ijtihad mengenai pentadbiran Islam dalam sebuah negara Islam lah. Ah, ha, perkara yang berkait Uh, dengan hak dan masalah hah, Dan Islam membenarkan pemimpin yang Islam yang berijtihad dalam masalah itu Dan memilih yang paling sesuai Untuk rakyat setempat tu Yang boleh buat kerja Yang boleh perform Yang uh, care about the people uh, Bukannya Bila rakyat kata Nak air bersih Dia suruh Walau-walau Semua pergi kecam orang tu Dalam social media Suruh orang tu uh, Walau-walau ni Sampai nak boykot Bisnes dia. Masya Allah. Hampal ni kutip cukai daripada depan ni. Hukum kutip cukai daripada perniagaan itu dan lain-lain, mereka yang kafir adalah diharuskan oleh ulama' kita. Tapi duit-duit tersebut mesti digunakan untuk pembinaan dan bangunan. Pembangunan awam sahaja. Contoh jalan raya, tandas awam, sistem perparitan. Sebenarnya cukai-cukai daripada judi dan arak ini boleh digunakan untuk pembangunan awam. Eh? airport ah ha, termasuklah nak selesaikan masalah Kelantan nak ganti paik pun boleh guna juga daripada cukai tersebut akhirnya kita lihat eh pejabat pas di Kota Baru pun sebenarnya adalah sebuah hadiah daripada seorang teka judi betul tak saya kata Ah ha, sebenarnya uh, bangunan pas yang di Kota Baru tu adalah Thank you so much ni Adalah So Satu pemberian, satu hadiah daripada seorang tokik judi. Nak cakap tu, buatlah kajian dulu. Konon-kononnya, oh kami dah tutup judi, kami terpaling suci, kami terpaling betul, kami terpaling sugar, kami terpaling... La ilaha illallah. Saya takut apa. Eh, nak cakap tu, ingat dulu. Yang korang ni bukan suci sangat. Korang ni naik uh, boat merata uh, MB Terengganu tu dengan Vincent Tan dan sebagainya. Kan? Tak men melambangkan pun ah uh, yang uh, murid di pergi dekat hari tu perjumpaan yang Meraihkan dia tulis besar-besar nama dekat depan tu dengan Hamzah Zenude sekali yang perempuan dok berjoget depan tu tu dekat mana ah uh, jadi dia orang ni dia orang tak takut terkena atas kepala pemimpin-pemimpin tak entah sebenarnya bila bercakap lepas tu duk cakap our forefathers our forefathers tak kena mengenai orang cakap pasal ekonomi zaman sekarang yang kau nak pergi zaman uh, uh, lepas um, berdeka tu buat apa aku tak nampak apa relevannya lah. dari situ nampak macam meraban sangat Ha, ah, kan? Jadi saya cukup terhibur lah. Di akhir kata saya cukup terhibur dengan debat oleh Syahir ni. Macam tengok rancangan tanya lain jawab lain. Ah, macam Maharaja Lawak semalam. Memang sangat-sangat memang terhibur lah. Rakam-rakam. Ah, saya okay. berdaya naikkan Su 73 ni. Dia tak pernah naik weh. So saya I'm glad that dia uh, dia nak naik hari ni. Sebab saya invite pun dia tak pernah nak naik. Okay, silakan So. Alah, lemah lah. Baru nak ber berdiskusi. Saya saya takkan balun awak. Saya nak berkenalan saja. Naik balik, naik balik. Serius, saya dengan dia ni, dia selalu komen dekat bawah. Tapi dia tak pernah berani naik. Jadi, dia selalu cakap dengan saya, sudah lah yang ni, sudah lah yang ni kan. Ha. Come on lah, orang-orang pas, come on. You have to defend korang punya pemimpin ni. Kalau korang rasa dia berfakta naik atas dan um, sila kemukakan lah korang punya hujah tu. Hmm. Jangan hanya berani dekat bawah sajalah. Saya tak pernah sombong. Saya cuma cakap naiklah untuk berhujah itu saja. Adakah apa yang saya katakan itu salah? Tidak. Ah, uh, kau orang tak nak layan sebab kau orang. Ha, yang nak... ni saya nak tanya fakta apa eh? Apa dia tu? Fakta ha, apa? Awak cakap yang pas yang uh -huh. tak ada fakta tu. Fakta apa yang, yang tak ada eh? Okey. Saya nak tanyalah bila a um... Rafizi menanyakan soalan 1.53 yang bagaimana kalau dia jadi kerajaan bagaimana untuk cara-cara pas ini nak melansaikan hutang. Jadi dengar tak jawapan dia apa? Saya tengok semalam. Dengar tak apa jawapan dia? Ah ha, saya tengok semalam. Ha, dia tu ada tak dia bagi tahu cara-cara nak melansaikan hutang tu bagaimana? Kira okay, hutang kena bayar model ekonomi ah uh, ke dan bagaimana? Tak, yang ni faham tak masuk apa yang berdebat semalam? Saya dah panjang lebar tadi Saya, saya dah baru panjang lebar tadi bercakap Kenapa awak tiba-tiba tanya saya faham ke tak Kan saya dah panjang lebar Tadi do ulas menerangkan dan sebagainya Adakah anda tidak dengar apa yang saya katakan tadi Saya baru masuk ha. live awak Saya tengah kerja saya tengok awak tiba-tiba pas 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 tak habis-habis dengan PAS. Ah, memang PAS ni tak layak metakbir sebenarnya. Sebab tu negara negeri, ah, negeri Apa negeri, tak layak? Di Kelantan apa dulu. Kalau kita tengok bacuk ni daripada dia punya tak, dia punya fakta semua salah habis masalah yang sekarang ini, ni. Adakah layak menjadi Perdana Menteri? Ya, yeah, layak menjadi kerajaan? Layak. Ya, layak. Sangat layak. Okay, apa? Sangat layak. Apa-apa? Apa yang kira pemula dia bagi semalam? Kan dah kena atas batang hidung Ya uh, Pemula yang tiwa Apa yang, aku yang kena batang hidung. hidung? Kau yang tak faham ni kau tengok ke kau tak tengok Aku tengok Sekarang ni uh, Problem statement apa yang dikatakan oleh Rafizi Zee tu Kak, Do you know, kena, problem problem masuk, you know what masuk is problem statement? You know what is problem statement at the first place Masuk dia bagi tahu tu Do you know what is the problem okay. statement at you know, the no, first no place? English for me lah Tak, awak tahu tak problem statement